السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar Aikim yang setia yang dimulikkan Allah sekalian Kita lihat pada muka surat 593 Jadi keempat Tafsir Ibn Qasir Pada ayat 58 dan 59 A'uz bilahi min al-shaytanir rajim. Wajah ikhwat Yusuf, fadhalu alaihi, fagrafahum, wahum wa hum lahu munkirun walamma jahazahum bijihazihi qala atuni biakhilkum min abikum ala taruna anni ufilkaila wa ana khairul munzilin dan saudara Yusuf datang ke Mesir lalu mereka ke tempatnya maka Yusuf mengenal mereka sedangkan mereka tidak kenal padanya dan tak tatkala Yusuf menyiapkan untuk mereka bahan makanannya dia berkata bawalah kepadaku saudaramu yang sayaah denganmu iaitu bunyamin tidakkah kamu lihat bahawa aku menyempurnakan sukatan dan aku lah sebaik-baik penerima tetamu Saudara saudara Yusuf datang untuk mendapatkan bekalan makanan atas perintah ayah mereka sebab ada khabar yang sampai kepada mereka bahawa raja Mesir memberikan makanan kepada masyarakat dengan harga harga asas harga modal maknanya murahlah mereka yang disebut dalam kitab kita tafsir Contohnya tafsir Barawi, tafsir Qurtubi, tafsir Bayudawi, tafsir Maturidi Maka mereka membawa barang-barang yang dapat ditukar dengan bahan makanan Itulah cara perniagaan zaman dahulu Dan saya telah terangkan tuan-tuan Pada tahun pertama mereka berusaha dengan keuangan Yang kedua, secara butter trade Yang ketiga, mereka menjual tenakan Yang keempat, mereka tahun keempat masih lagi kemarau aku Sampai jual tanah, tebus tanah Tahun kelima seterusnya mereka terpaksa jual segala barang kemas yang mereka ada Tahun keenam mereka terpaksa jual anak-anak mereka. Ini mengikut cerita yang dikemukakan dalam kitab kitab sirah. tahun ke-7 masih sampai mereka terpaksa memperhambakan diri mereka menjadi hamba kepada orang. Tapi akhirnya Nabi Yusuf telah memerdekakan semua mereka ini. Jadi berangkatlah 10 orang anak Nabi Yaakob ini kecuali Bunyamin, Amin. Iaitu saudara kandung, seibu, seayah dengan Yusuf AS. Yang ditahan oleh ayahnya kerana dia putera kesayangan, peneman lah buat baginda. Setelah mereka masuk menghadap Nabi Yusuf, sedang pada waktu itu Nabi Yusuf menduduki jawatan yang tinggi dan kat sini kata Imam Mutawalli Syarawi betapa pemimpin berjiwa rakyat ini turun ke padang setiap hari, bukannya pada musim tertentu sahaja. Maka kedatangan mereka disedari oleh Yusuf, menunjukkan bahawa memang Yusuf AS seorang yang setiap hari berada bersama dengan rakyatnya. Susah senang melihat perkembangan, mengambil tahu Allahu akbar, Allah wa akbar, masyaAllah, tabaraka wa ta'ala apa sahaja kualiti yang ada pada seseorang itu, hendaklah dia mengambil berat kepada tanggungjawab yang telah diberikan. Jadi setelah mereka menghadap Yusuf AS, pada masa itu yang menduduki jawatan tinggi, pemimpin lah, menteri, raja lah. Dia terus kenal pada mereka. Sementara mereka tak kenal padanya. Kerana bayangkan ketika berpisah dahulu, memang Yusuf masih kecil. Muda belia. Abang-abangnya sudah dewasa. Jadi tentulah adik dapat mengecam abangnya dan saya telah telahkan kepada tuan-tuan, kata para ulama tafsir, kacaknya Nabi Yusuf itu telah ditukar oleh Allah menjadi hebah. Zuhaibatin. Mahib. Kerana mahiban. Macam Sayyid Omar Khattab RA, kalau kita baca dalam kitab-kitab contohnya Sira, Siara Alamin Nubala contohnya, Ali Sabah contohnya Sina Umar seorang yang sangat hebat Kana Mahiban, kalau Sina Umar ni berjalan di Madinah, di jalan-jalan ni ada di Madinah semua anak yang ada akan bertampiaran lari, pergi kepada ibu masing-masing peluk ibu, tak takut tengok Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu hebatnya Sayyidina Umar ini dikatakan kana idza takallam asma wa idza daraba wa idza masya asra wa idza daraba auja Sayyidina Umar ni kalau dia berkata tentu orang akan dengar suaranya tak ada tak tersembunyi pada siapa pun ibarat suaranya itu kuat kalau berjalan seperti turun dari bukit lajunya kalau dia memukul kamu naaslah kamu Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu jadi begitu juga Nabi Yusuf alaihi yang pada awalnya merupakan seorang yang kacak sekarang dah jadi pemimpin memakai pakaian kebesaran maka telah ditukarkan oleh Allah ke kacaknya itu kepada hebat pada jambangnya pada rupanya pada tingginya pada se pada segaknya jadi apa yang dapat kita lihat dalam tafsir hadai qurawi wa raihan yanahu farakahum wahum rijal wa yazal adaduhum wa shakluhum wa ziyuhum aliqan bi khayali tentulah nabi yusuf ingat pakaian abang-abangnya ketika jumpa tambahan pula kenangan itu sangat pahit baginya tentu dia dapat mengecam dapat mengingat situasi itu detik demi detik abang-abangnya bilangan kebentuknya pakaiannya dan mereka perlu daripada suku Kana'an daripada bangsa, daripada daerah Kana'an ada pakaian khusus untuk mereka walasiyamma maqasabu minhum fi akhir 'ahdihi bihi murubumkana ummal yusuf alaihi salam wa 'abiduhu qad sa'aluuhum an amrihim qabla an yudkhiluhum alaihi dan tentulah yusuf alaihi salam yang mempunyai kedudukan tinggi mempunyai pekerja-pekerja petugas-petugas hamba-hamba pegawai-pegawai yang menyiasat terlebih dahulu untuk memberikan bantuan ataupun menjual pada kadar yang murah seperti ini yang telah dinyatakan kepada tuan-tuan disebut dalam kitab kita tafsir. Inilah yang kita sebut sebagai matuyat, mahazis. Kita baca Al-Quran sebagai orang beriman, kita tahu di sebalik cerita ni ada benda-benda lain yang Allah tidak bawa kepada kita tapi kita dapat sesuaikan dengan kefahaman mengikut siak, mengikut kepada konteks cerita. Baik, mereka beranggapan Yusuf sudah pun mati Yusuf mungkin dah tamat ceritanya mereka tak tahu Yusuf dibawa ke mana selepas dijual itu mereka tak terbayang kini dia menjawab jawatan orang paling penting di negara Mesir yang apa yang pasti memang mereka tidak mengenalinya langsung sedangkan Nabi Yusuf mengetahui siapa mereka maka Asudi dan para mufasir yang lain mengatakan bahawa Yusuf bertanya kepada mereka seolah-olah tidak mengenal mereka apa yang buat kamu datang nampak pakaian lain memang anak-anak Nabi Yakub ini segak-segak orangnya mereka menjawab kami Tuhan kami datang untuk dapatkan makanan Nabi Yusuf sengaja provoke dengan mengatakan, kamu bukan nak dapat makanan. Kamu ini adalah mata-mata, jawasis kamu ni uyun Kamu ni mm, mempunyai agenda lain ini Mereka menjawab Kami berlindung kepada Allah Daripada perkara tersebut Nabi Yusuf bertanya pula Tanya lagi Kita dah baca lah dialog ni Dalam tafsir bin Qasir tu tuan, tuan Jadi kalian datang dari mana? Mereka menjawab Kami datang dari kanan Ayah kami adalah Ya'qub AS Nabi Allah Nabi Yusuf sengaja Buat-buat tak tahu dan bertanya Adakah dia masih mempunyai anak Selain daripada kamu semua ni? Kalau 10 orang adik-beradik Lelaki tentu orang terkejut Tengok tuan-tuan 10 orang lelaki adik-beradik Tentulah menarik perhatian kan kalau 10 orang tu ada 2 orang lelaki 8 orang perempuan ataupun 5 lelaki 5 perempuan tak nampak sangat ini kalau 10 10 lelaki maka Nabi Yusuf mencari peluang untuk bertanya pada hal baginda mengetahui hakikat sebenarnya dia bertanya adakah ayah kamu tu ada anak lain mereka menjawab ya kami semua 12 orang tapi ada adik kami yang sudah meninggal Halakah ahadum kata telah meninggal seorang di padang pasir dialah yang paling dicintai oleh ayah sekarang yang tinggal cuma saudara kandungnya dia yang paling kecil penghibur ayah untuk melupakan kesedihan La ilaha illallah Allah Muhammadur Rasulullah. Ini yang Allah nyatakan dalam ayat mereka juga perhatikan fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Nabi Yusuf kenal mereka, mereka je tak kenal kepadanya. Maka Yusuf Alaihissalam memerintahkan mereka supaya dijamu dan dihormati. Tadi kamu kata kamu anak nabi kan, maka kamu diraikan. Di sini melihat kepada satu bentuk empowerment tuan-tuan. Kalau kita dalam kehidupan bertindak mengikut kepada lunas undang-undang ada ada job spec kita yang jelas dalam bekerja, ada perkara yang boleh kita buat, ada perkara yang kita tak boleh buat. Kadang-kadang kena ikut ikut SOP penuhnya tapi kadang-kadang ada perkara yang kita kena melencong demi untuk menjaga sesuatu masalah ini adalah orang yang bijak bukan ikut saja tak boleh nak ubah kalau naik kapal-kapal tu tenggelam duduk kat tempat duduk Tuan Mati dalam kapal Tak seperti itulah tuan-tuan Mestilah ada cara untuk penyelesaian Jadi Nabi Yusuf AS Menjamu mereka dan Memberi kemuliaan kepada mereka Di atas kapasitinya sebagai seorang Yang terhormat di Mesir Maka itu dalam Lunas Perkara yang dibenarkan untuk Baginda bertindak Maka Allah berfirman Walamma jahazahum bijahazihim Ketika Yusuf menyiapkan untuk mereka Bahan makanan mereka Maksudnya memenuhi sukatan Dan berikan keperluan mereka Ini bahasa Arab pun menarik Untuk tuan-tuan faham Dalam tafsir maturidi Dia sudut bahasa Arab Jahazahum Jahazahum ni makna Beri kepada mereka makanan Kalau surut Jahaz Jahaz ni maknanya Mata' Dan jahaz juga digunakan Dalam konteks Perhiasan orang perempuan Yang dipakaikan untuknya Pada malam perkahwinan Jadi Tidak disebut jihaz Yang sebut Mengatakan Jahaz Tidak disebut jihaz Macam orang sebutlah Haji wida' Bukannya haji wida' Haji wada' Ataupun Tawaf wada' Bukan tawaf wida' Maka وقال اهل التهويل ان يوسف عليه السلام قال لهم حين دخلوا عليه انتم عيود بعثكم ملككم تنظرون الى اهل مصر ثم تاتونه بالخبر اني نبي يوسف وقدت kepada abang-abangnya memprovoke abang-abangnya dengan mengatakan kamu ini adalah mata-mata yang dihantar dan kamu ada berita yang kamu nak sampaikan kepada pemimpin kamu bukan kamu datang sini bukan dengan tujuan untuk kamu ada niat-niat yang yang serong sebenarnya yang melencong daripada kebenaran maka akhirnya Nabi Yusuf telah menjadikan itu sebagai hilah untuk abang-abangnya memberi makan dan dalam konteks ini Nabi Yusuf telah mengatakan kepada mereka di akhirnya bahawa nanti kalau kamu datang berikutnya kamu kena bawa saudara kamu lagi seorang itu itu ni bi akhilakum min abikum ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin tidakkah kamu lihat aku ini adalah orang yang menyempurnakan sukatan yang kau minta dan sebaik-baik penerima tetamu khairul munzilin aku ni sebaik-baik pemberi pelayan tetamu ini sebagai helah dari baginda alaihi salam dalam konteks dibenarkan oleh syarak bagi tujuan untuk membawa adik tidak datang kepada kepadanya pula. Jadi jika kamu tidak membawa saudara kamu yang seorang itu, kamu yang akan rugi dan aku tidak akan bagi kepada kamu habuan yang berikutnya. Kerana setiap orang akan mendapat satu bahagian unta, satu muatan unta. Maknanya seolah-olah macam sebuah pick-up lah. Masing-masing akan dapat bahagian ketika berlaku kemarau itu kalau 10 orang, maknanya 10 10 bahagian ataupun 10 kenderaan 10 unta yang dimuatkan di atasnya segala keperluan dengan minyaknya dengan dengan tepungnya dengan apa sahaja keperluannya untuk tujuan menampung keperluan keluarga bila balik ke kanaan nanti jadi walamma jahazahum bi jahazihim qala atuni bi akhi lakum min abikum ala tarawna anni ufil wa ana khairul munzilin jadi aku adalah orang yang telah pun memperlakukan kamu dengan baik maka pada masa akan datang kamu datang ke sini tolong bawa adik kamu seorang lagi aku nak berkenalan dengannya aku nak jumpa dengannya kamu nampak kan aku melayan kamu dengan baik tidak seperti orang-orang lain datang aku beri pada kamu keperluan kamu aku melayani kamu dengan sebaik-baiknya kemudian dalam ayat yang اللهم إنت كن عزب من الشيطان الرجيم فإلم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم وَقَالَ qala جَعَلُوا بِضَاعَتَهُمْ فِي رِخَالِهِمْ لَعَلَّهُمْ يَعْرِفُونَهَا إِذَا انْقَلَبُوا idhan أَهْلِهِمْ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ Kemudian dalam ayat yang ke-60, jika kamu tidak membawanya kepadaku, maka kamu tidak akan mendapatkan sukatan lagi daripada ku. Dan jangan kamu mendekatiku. Mereka berkata, kami akan mengujuk ayah untuk membawanya kemari. Dan sungguhnya kami benar-benar akan melaksanakannya. Yusuf berkata kepada petugas-petugasnya, pegawai-pegawainya, pelayan-pelayannya, masukkanlah barang-barang penukar kepunyaan mereka ke dalam karung-karung mereka supaya mereka mengetahuinya bila mereka telah kembali kepada keluarganya mudah-mudahan mereka kembali lagi jadi maksud di sini jika kamu pulang nanti datang pada masa akan datang datang pada kali berikutnya dalam misi yang berikutnya kamu mesti membawa membawa adik kamu itu kalau kamu tidak membawanya beliau telah baginda telah menakut-nakutkan mereka dengan berkata fa'ilam ta'tuni ta bihi fala kaila indi wala taqrabun kalau kamu tidak membawa saudara kamu itu maka kamu tidak akan dapat sukatan lagi daripada aku artinya bila kalian tidak membawanya kemari maka yang tidak akan mendapat bahagian makanan yang diperuntukkan lagi dan jangan mendekati aku abang-abang ini berkata kami akan memujuk ayah mereka ini berkata kami akan pujuk ayah untuk membawanya kemari dan kami benar-benar akan melakukannya maksudnya kat sini mereka telah terfikir bahawa sukar untuk mengiknakan memujuk ayah untuk membawa Bunyamin kerana pengalaman perit pahit yang dilalui oleh si ayah kehilangan Yusuf terlebih dahulu pada waktu sebelum ini. Yusuf berkata kepada petugas-petugas pelayan-pelayan khadam-khadamnya, masukkanlah barang-barang mereka, barang-barang penukar mereka bawa kita telah pelajari bahawa perniagaan zaman dahulu bersifat bata, penukaran. Bawa barang kulit dari kanaan, bawa barang-barang yang tidak ada di Mesir untuk dengannya bertukar, dapatkan makanan. Maka barang-barang yang telah disukat itu, barang-barang yang telah pun ditaksirkan harganya itu untuk dibagi dengan nilai makanan. Kini barang-barang itu dikembalikan ke dalam karung-karung mereka secara diam-diam, tanpa pengetahuan mereka. Supaya mereka kembali lagi dengan bawa barang tersebut. Apakah maksud supaya mereka kembali lagi? Adakah kerana mereka merasa terhutang budi atas kebaikan Nabi Yusuf iaitu tidak mengambil barang-barang mereka perdagangkan untuk dapat makanan ataupun amalan para Nabi kalau sesuatu barang yang dijual itu tidak diterima maka wajib dipulangkan apa penjelasan yang ada di sini kita akan lihat dalam kuliah yang akan datang wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh